Hai, bersama saya lagi di Bro Watamana Opodema Channel. Hari ini saya akan membuat satu video mengenai unboxing jersey FIFA 2018 World Cup Japan Home. Tengok. Sekejap gila, woi. Sekejap gila, woi. Inilah jersey FIFA 2018 Japan World Cup Home. Hadiah daripada isteri kesayangan saya untuk birthday hari jadi saya tahun ni. Saya tak sempat nak buat video pasal busy sikit lah. Ini baru sempat. Sekejap gila, woi. Tara. DC warna nombor 10 Japan. Sangat cantik daripada isteri saya beli pada ni lah, Shopee. Material dia pun cantik. Besar. Nombor 10. Official license product, product official daripada Japan, Adidas. Japan Federation Association. Dengan gambar kartun. Detail cantik. Adidas Chemical. Daitanya kemas. Terima kasih kepada isteri saya yang telah membeli jersey ini, jersey kesukaan saya FIFA 2018 Japan Home World Cup nombor 10. Saya ceritakan sedikit mengenai jersey nombor 10 ini adalah yang dipakai oleh pemain antarabangsa Jepun Sonji Nakayama. Beliau adalah pemain antarabangsa Jepun yang telah mewakili Portimonis SC yang sekarang diwakili oleh penyerang JDT Sapawi Rashid. Sekarang Sonji Kayama berada di Porto FC di Liga Portugal. Ini menjadi satu loncatan kepada Sapawi Rashid sekiranya dapat mengikuti jejak langkah Sonji Kayama yang dulu mewakili Portimonis SC. Saya doakan kepada Sapawi Rashid supaya menjadi player yang menjadi player kebanggaan negara Malaysia, dan walaupun setahun di Portimonense SC di Liga Portugal secara pinjaman, inilah peluang mereka, inilah peluang Sapawi Rashid untuk mengembangkan bakat, menunjukkan kemampuan diri untuk beraksi di liga kompetitif di Eropah. Sekiranya dia berjaya dalam masa setahun dalam pinjaman di Portimonense, mana tahu dia akan berkembang ke Liga APL atau berada di Atletico Madrid atau Real Madrid yang antara liga yang terbaik di dunia. Okey. Sekilas saja review saya mengenai jersey FIFA 2018 Home Japan World Cup, hadiah daripada isteri kesayangan saya. Terima kasih isteriku yang telah memberi jersey ini. Ada macam Sonji Nakayama. Sekejam gila, oi. Okey. Seperti biasa,
I'll see you soon. Thank you for watching. Kita jaga kita. Silalah like, share and subscribe bro di Bro Berteman Open Depan Channel. Alright, bertemu lagi di video akan datang. Bye bye. Rasa kejam gila woi. Hai.